Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah amin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Saudara pengacara majlis yang berhormat Datuk Haji Ahmad bin Yaakob, Menteri Besar Kelantan dan Menteri Datin, yang berhormat Datuk Haji Muhammad Amar bin Abdullah, Timbalan Menteri Besar Kelantan, yang diraikan, yang dikasihi, yang diingati selalu, yang berhormat Tuan Guru Datuk Bintara Setia, Datuk Haji Nik Abdul Aziz bin Imad, dan berbahagia Datin Bintara Setia, yang berhormat, yang berhormat ahli-ahli Majlis Pusat Kerajaan, yang berhormat, yang berhormat ahli Dewan Negeri dan juga ahli Dewan Rakyat, yang berhormat Datuk Penasihat Perdana Negeri, seterusnya Datuk Datin, Tuan-tuan, tuan-tuan, puan-puan pada hari dan sekalian. Terima kasih kepada Yang Terkuasa Penganjur kerana sudi menjemput saya hadir sama pada pagi ini, seterusnya dapat beri sedikit ucapan alu-aluan di majlis yang bersejarah ini, iaitu Majlis Jasa Mengundi Kenan, khusus untuk Yang Berhormat Tuan Guru Datuk Bintara Setia, Datuk Haji Nik Abdul Aziz bin Nikmat Matang, Menteri Besar Kelantan, serta juga Datin Bintara Setia yang disayangi oleh seluruh rakyat di Kelantan dan juga luar Kelantan. Terlebih dulu saya ingin mengambil kesempatan ini bagi pihak diri saya sendiri dan juga bagi pihak seluruh anggota kerajaan untuk merakamkan kesyukuran dan ucapan tahniah kepada kerajaan yang telah diberi kepercayaan semula dan mandat sekali lagi oleh rakyat untuk menerjui pentadbiran Kelantan Darul Naim. Tahniah kepada semua yang berhormat, yang berhormat baru dan juga lama dipilih semula, yang telah dipilih semula oleh rakyat dalam PRU13 baru-baru ini. Tahniah diucapkan kepada Yang Berhormat Datuk Menteri Besar Kelantan, Yang Berhormat Datuk Timbalan Menteri Besar dan ahli-ahli Majlis Pusat Kerajaan yang telah diberi kepercayaan oleh Kebawah Duli Maha Mulia Sultan Muhammad V bagi menerjui pentadbiran negeri ini, melandaskan kaedah demokrasi dan perlembagaan yang perlu dipertahankan sampai bila-bila pun. Majlis yang diadakan ini merupakan satu majlis khas yang dianjurkan oleh kerajaan bagi meraikan Yang Berhormat Tuan Guru Datuk Bintara Setia Datuk Haji Nik Abdul Aziz bin Imad yang telah secara rasminya meletakkan jawatan sebagai Menteri Besar Kelantan pada 6 Mei 2013 baru-baru ini, iaitu sehari selepas PRU13. Tuan Guru Datuk Bintara Setia telah secara rasminya memegang jawatan Menteri Besar pada 23 Oktober 1990 lagi. Setelah menaburkan bakti khidmat selama lebih 23 tahun, kini Tuan Guru Datuk Bintara Setia telah mengambil keputusan untuk tidak lagi memegang jawatan utama dalam kerajaan. Tuan Guru memilih untuk berehat daripada jawatan yang penting itu dan memberi peluang pada tokoh yang berkelibar, berintegriti, seorang tokoh kepimpinan Islam untuk mengganti beliau menerjui kepimpinan negeri Kelantan, iaitu tak lain tak bukan
Yang Berhormat Datuk Haji Ahmad bin Yaakob, Mantan Timbalan Pusat Kelantan. Bagi saya, pada tahun 1990, apabila Tok Guru mengambil alih Pentadbiran Kelantan dan diperkenankan sebagai Menteri Besar Kelantan yang baru pada masa itu, adalah satu turning point dalam struktur dan institusi pentadbiran negeri. Apabila seorang ulama diberi kepercayaan dan mampu untuk mentadbir sebuah kerajaan yang besar, masyarakat seluruh negara, malahan Nusantara, telah membuka mata bahawa seorang tokoh agama atau ustaz bukan sahaja pandai untuk berdoa atau mengajar di masjid sahaja, malah boleh memimpin sebuah kerajaan, menafikan banyak fitnah dan pemikiran-pemikiran barat seperti politik dan agama dipisahkan, dan banyak pula pembaharuan dan penambahbaikan dalam pentadbiran negeri telah dilakukan oleh Tok Guru. Perjuangan Tok Guru adalah mahukan Islam sebagai ad-din. Agama Islam yang sumul, iaitu meliputi seluruh aspek kehidupan. Islam tidak hanya meletak pada amalan ibadat semata-mata, tapi ialah menyeluruh dalam pentadbiran negeri. Banyak pembaharuan dan perubahan telah dilaksanakan oleh Tok Guru sepanjang memimpin kerajaan negeri Kelantan. Bermula dengan dasar membangun bersama Islam, hinggalah membangun bersama Islam, Kelantan menerusi perubahan. Dasar ini memberi kefahaman kepada rakyat Kelantan, pemahaman bahawa rakyat Kelantan tidak sekali-kali menolak pembangunan, seperti mana yang pernah difitnahkan oleh segelintir pihak. Tetapi rakyat Kelantan mahukan pembangunan melaraskan konsep Islam mengikut Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW. Marilah kita bersyukur dan berdoa kepada Allah SWT bahawa negeri kita di bawah kepimpinan ulama terus maju membangun untuk rakyat, bukan sahaja diukur melalui petunjuk-petunjuk ekonomi, tetapi lebih daripada itu diukur juga mengikut prinsip-prinsip Islam. Cukup saya mengutarakan ataupun highlight beberapa konsep dan pembaruan-pembaruan yang telah dilaksanakan oleh Tok Guru dalam pentadbiran negeri Kelantan. Pentadbiran berdasarkan konsep Ubudiyah, Maksuliyah dan Itikam telah pun dilaksanakan oleh Tok Guru. Simpanan kerajaan negeri dalam bank tanpa riba yang telah memberi impak besar kepada sistem perbankan di negeri ini. Kod etika pejabat awam di Kelantan. Cuti hari Jumaat dan Sabtu. Mengeluarkan surat dengan Al-Fatihah, akhir dengan tasbih farah dan solat as. Cuti bersalin 90 hari. Pinjaman kenderaan dan komputer tanpa riba. Dan banyak lagi lah beberapa perkara yang telah pun dilaksanakan oleh Tok Guru dalam pentadbiran negeri. Dari sudut penghayatan dan amalan, Tok Guru telah membuktikan beliau amal apa yang beliau katakan. Beliau telah melaksanakan tanggungjawab serta amanah dengan penuh integriti dan tanpa ada kepentingan diri. Tokohnya telah menjadi tumpuan kawan dan lawan, sama ada dari dalam maupun luar negeri. Seluruh rakyat masih dalam keadaan terkejut setelah Tok Guru memilih untuk bersara, namun kita berharap patah tumbuh hilang berganti. Suka saya mengajak seluruh pejabat awam di Kelantan untuk beri sokongan dan khidmat bakti yang gitu kepada Yang Berhormat Datuk Menteri Besar kita yang baru dan seluruh kepimpinan negeri yang baru. Akhir bicara, kami sebagai anggota Pengatan Awam di Kelantan amat berhutang budi dengan ilmu dan jasa yang telah dicurahkan oleh Tok Guru
khususnya dalam perkasakan perintah awam. Kami mendoakan supaya Allah SWT akan sentiasa merahmati dan beri berkat kepada Tuk Guru dan Datin, Pentas Setia dan seluruh keluarga. Mohon Tuk Guru terus berdoa. Semoga anggota pengetahuan di Kelantan terus maju, selamat di dunia dan akhirat. Kalau boleh, kami tak mahu berpisah dengan Tuk Guru. Tapi apa kendaya, inilah lumrah alam, bertemu dan berpisah. Kita tidak kekal, kita akan berpisah juga akhirnya. Kerana alam fana ini sendiri adalah bentuk sementara. Sekian sahaja ucapan saya, dan saya dari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.